dikritik oleh pimpinan Parti Keadilan Rakyat termasuk saya. Sebabnya karena kita mau beliau menjadi contoh pentadbir dan pengurus dan pemimpin yang baik, yang mendengar kegelisahan dan keluhan rakyat dan membuat sesuatu yang lebih baik dari apa yang pernah diimpikan oleh rakyat Selangor. Dan tekanan beliau di antara lain seperti lain daripada yang diumumkan baru ini ialah program perumahan, memperbaiki sistem pengangkutan dan menangani kesesakan jalan yang semakin rumit, termasuk membersihkan sungai dan membangunkan kawasan sungai. Tak siap jaga dia. Dan tetapi yang cukup menarik bagi saya ialah keupayaan Selangor dalam tempoh setahun menjana program yang dianggap kecil tetapi merakyatkan ekonomi. Saya Menteri Keuangan 8 tahun. Kalau ada program PPRT untuk rakyat di putera miskin, itu kami lakukan bersama. Tetapi dibandingkan dengan apa yang dilakukan di Selangor, meminjam pengalaman Kelantan dengan kifalah dan takaful warga tua, kemudahan kesihatan untuk 365,000 warga tua dan lain-lain. Ini bagi saya adalah satu catatan program merakyatkan ekonomi terutama rakyat miskin yang jarang berlaku dalam sejarah negara berkembang. Pulau Pinang, seperti saya sebut tadi, memang pelaburan asing meningkat 117% kepada 10,2 bilion ringgit dari pemerintahan Barisan Nasional sebelumnya. Ini cukup memberangsangkan. Ketua Menteri Saudara Lim Guan Eng menekankan landasan ketelusan, pertanggungjawaban dan kewibawaan. Dan oleh itu, seperti negeri lain, Pulau Pinang juga telah memberi guaran air 17 juta ringgit kepada 170,000 rumah rakyat miskin, mengurangkan beban golongan berpendapatan rendah di saat-saat dekat ini. Selangor dan Perak telah mengurangkan beban rakyat di zaman kemelesetan dengan memberikan air percuma juga kepada rumah-rumah rakyat termiskin. Kerajaan Perak yang dituduh sebagai pengkhianat Melayu kerana memberi tanah kepada orang Cina, rupa-rupanya telah memberikan geran tanah kepada keluarga yang layak secara adil, termasuk orang asli Melayu, Cina dan India. But when the Chief Minister or Menteri Besar Datuk Seri Nizar decided to offer land title to relatively poorer Chinese, it became a major national controversy, condemned by UMNO youth as a betrayal to the Malays. But when UMNO regime, without exception, national and state, offer hills like the Genting Highlands to the gaming tycoon Lim Gotong, islands like Pulau Pangkor to Francis Yu, or hills like Bukit Tinggi to Tan Sri Vincent Tan, they were all congratulated as great decision and contributions for economic development. Is this not hypocrisy? It's sheer hypocrisy, to say the least. Therefore, it is our duty to change the mindset, including of the Malays, that we will continue to defend the right of all Malaysians, Malays, Chinese, Indians, Dayak, Kadazan. Why must we be apologetic? Why must we have to defend and be apologetic and say sorry for helping the poor Chinese and the poor Indians?
I want to say today and start this new series of conversations and dialogue. We will not apologize. We will tell the Malays, including UMNO leaders, we will stop granting this big land to the big tycoons, Malays, Chinese and Indians, and surrender to the people of Malaysia. Mengapa harus kita bermaaf? Minta maaf kerana terpaksa bagi tanah kepada orang Cina miskin, bagi bekalan elektrik kepada orang India di Ijuk yang dah merdeka 50 tahun tapi tidak ada air. Minta maaf, terpaksa kita bagi. Orang Melayu jangan marah ya. Apa sudah ingat orang Melayu ini bahlul? Memang ada Melayu yang bahlul, tapi tidak di sini. Sebab itu saudara, kita jangan minta maaf. Ya. Memang saya Melayu. Memang saya committed dengan agama saya dan prinsip Islam, dan tanggungjawab saya mengangkat martabat Islam di negara kita. Tetapi jangan kita lakukan dengan memaksa orang lain dan zalim kepada orang lain. Itu pertama. Dan kedua, mari kita angkat bersama. Mari kita angkat mutu taraf hidup orang-orang Melayu yang begitu ramai miskin dan tak terkendali. Mari kita bela nasib mereka. Di samping itu, mari kita angkat mutu hidup keluarga Melayu bersama dengan rakan-rakan kita, keluarga Cina, India, Dayak, Kadazan Dusun. Sebab itu, prinsip perlembagaan tidak pernah kita pertikai. Dan perlu kita beri nafas baru pada semangat perlembagaan kita. Ketuanan rakyat yang kita maksudkan adalah kuasa melalui proses demokrasi yang matang di bawah naungan raja berperlembagaan. Demokrasi yang matang maknanya rakyat yang perkasa. Bukan pimpinan rakyat yang perkasa. Rakyat yang perkasa. Jiwa mereka merdeka. Akal pintar. Tindakan dipandu oleh prinsip akhlak dan cita-cita murni dalam perjuangan. Ini dia demokrasi rakyat yang kita perjuangkan. Forum demokrasi akan kita suburkan dengan mengembangkan, menyemarakkan institusi masyarakat madani, media yang bebas serta bertanggung jawab, dan pelaksanaan undang-undang yang adil. Rakyat yang merdeka jiwanya, tinggi akal budinya, mahukan keadilan bagi semua. Melayu, Cina, India, Iban, orang Ulu, Kadazan Dusun, Bajau, Bugis, mau membina Malaysia yang mereka banggakan. Jadi kita mau oleh demikian agar kebuntuan ini jangan berlarutan seperti berlaku di Perak. Bagaimana kita tangani krisis di Perak? Kita kata satu menteri besar yang sah, satu menteri besar haram. Kita ada dua wakil rakyat dicolek oleh timbalan Perdana Menteri. Pencolek terkenal negara kita. Dalam keadaan kebuntuan ini, apa penyelesaiannya? Kita tunduk kepada semangat perlembagaan dan suara rakyat, suara keramat. Turun ke bawah. Ambil keputusan. Biar rakyat Perak menentukan siapa pemimpin mereka. Isn't it odd